Mohon dia mendung setengah. Mohon. Kamu dah ni jual telanan tapi. Pingis lah baca om. Membayar ini kuan pingis. Bila om kat duduk, bila aku melihat sedikit. Ah, ke mana sahaja gama yang diikut? Ia membuka aku. Gama yang ada di satu bahagian mana? Anak sila. Maka dia masih duduk dua seminggu yang kami di sini. Mungkin no, belum simang. Kemula om masih gemeran hiwi. Nasun, nasun lagi am terlimpiuhan. Ijo pasal on. Ijo pasal on. Mana dito? Napa? Ah, nara. Now we're putting the mohon here. Over dodong. Over dodongs. Luti. Magbutang nami of mohon sa dili ba sa to itupad niya sa ila? Sige na ma'am, kaya ito na naman. Balik. Ah. Nasugod na nandito ma'am? Oo. May YouTube ba ni ka naman ko i-vlog? Parang kong tag-position ba kayo? Nagi. Hindi na diyan mo. Na. Tatag-Amerikana rin ko. Naman ko YouTube channel. Tatag-Amerikana. Uy, ma-discover mo na. Adto mo skuan. Sus, punya anak bazang kedudung. Anak bazang kedudung. Kau mau bazang di bazang deep egg dia? Dili bazang deep egg yang kuan? Ah. Cuma apa bazang allowance? Gikan dia? Suruh angkat tong likut nila wala. Ah, pina anak mana? Anak. Anak besar. Enggak jukra. Naya mai hapun lagi. Mai hapun lagi dia. Oh, jadi pelanan. Kayak pina anak man, pina anak. Chatting sa dito sa center line. Mama mo na lang idilin, ma'am. Aw. Finalize ko na lang, ma'am. Ano ba? Kamu jauh sahila, bekas. Dislike, comment, share, and subscribe. Good day.